Tuli kat tengah ha. Ui. Ui besar tu. Besar besar. Buh reset lagi. Oh, keluar. Oh, cuk, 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 cuk. Cuk, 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 cuk. Oh. Oh, kepik tadi buka lah. Buat video ni. Ada oi itu cai makai. Dah. Ha? Itu be. Itu be. Oh, muka masuk YouTube ni dia hiso. Nanti tengok dalam. Ah, ni kes terbaru. Buka adik ni sikit eh. Masuklah YouTube. YouTube. Oh. Dekat rumah masa yang buat panggilan kes KMU. Ha? Di ha cakap. Dah selesai ah. Okey. Alhamdulillah selesai. Kes ular. KMU kelas. Ular apa? Ular senduk ataupun monoclet cobra. Oh. Ataupun Najah Kautia. Kita pun Najah Kautia. Okey. Ni umur dia.